Hai guys, apa khabar semua? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam kriptonian kepada semua. Dan kita masih uh, saya masih tunggu saya lagi shape uh, masuk tapi dia tak masuk lagi. Nanti kita uh, tunggu dia. Baru <laughs> okay, kita nak uh, lihat. Jadi uh, kepada yang sudi uh, sedang menonton untuk sekarang ni, uh, suara saya jelas atau tidak? So, saya, saya itu yang saya nak tahu dulu sekarang ni. Sebab so, kalau suara jelas kita teruskan. Kalau tak saya nak tukar mikrofon sebab saya guna mikrofon uh, ni sebab saya tak set up mikrofon yang selalu yang saya pakai Jadi saya guna saya punya headset waktu sekarang ni kalau suara jelas jadi kita akan teruskan kalau tak suara tak jelas Jadi uh, saya kena tukar mikrofon Jadi uh, sebelum apa-apa sebelum Syafiq masuk apa semua jadi kita akan uh, cover Okay clear and smooth That's, Thank you Fisco dan Nur selamat malam Paulus Martin uh, modem after Saturday night. <laughs> ya. Yeah, Saturday night live modem. Okay. Kita pergi ke lah kita punya ni. So, uh, kita akan tunggu Syafiq masuk. Sepatutnya Syafiq dah masuk. Sepatutnya masuk dah tapi tak tahu. Uh, tak masuk lagi. Okay. Ada masalah uh, ni. Okay. Uh, kita pergi ni. Kita dah kita pun dah jatuh ke uh, bawah kalau kita lihat dekat sini. Uh, bukan saya nak lihat weekly punya candle seperti mana kita semalam kita dah jangka mungkin kita akan lihat ada satu candle panjang tapi jangkaan yang sebenarnya adalah kalau boleh kita bertahan ke area sini lepas tu kita ada flash crash pergi ke 7 7 17 17k kita akan pergi ke 17k 17 ah ya 17k okey jadi uh, kemungkinan besar kita akan lihat dia melakukan sideways Lepas tu, lepas tu kita akan uh, sentuh kita punya trend line Atau boleh melakukan sideways Kita ada satu sekali lagi dump pergi ke 13 k Itu kemudian waktu sekarang ni data menunjukkan seperti macam tu okay? Kalau uh, kita punya uh, keadaan waktu sekarang ni kan menyesatkan ekonomi berlanjutan selama 6 bulan dan uh, kita kena tunggu lepas 6 bulan tu 2 tahun kita akan lihat uh, market akan uh, untuk kita nak lah pergi ke arah uh, pemulihan jadi kita nak lihat dulu keadaan semasa macam mana candle semasa memang agak panjang biasanya kalau agak kalau candle semasa ya, menunjukkan panjang weekly sekarang ni biasanya ada yang panic selling atau di uh, di apa di ah uh, dipaksa jual dia dia orang punya asset sorry okey Syafiq dah masuk kita nak ada uh, masuk dengan Syafiq. Assalamualaikum Syafiq. Waalaikumsalam <tuh> Baru bangun tidur ke? <tuk> ha, tu tu tu, tu tu terlebih tidur. Terlebih tidur. Ah, ha. apa khabar? Khabar baik. Cuma harga Bitcoin tak tahu, tak, tak, tak berapa baik sangat. <tuk> tak berapa. Uh, jadi kita apa support seterusnya dekat 17k waktu sekarang ni. Apa pendapat Shafiq? Minggu lepas kita dah saya dah bagi tahu kita mungkin akan lihat flash crash pergi ke 17k. Jadi kemungkinan besar kelihatan seperti macam tu mungkin minggu depan kita akan lihat satu candle merah lagi. Hmm. Uh, actually saya pun tak tahu, tak tahu apa berita uh, yang menyebabkan kita dapat uh, candle merah yang panjang eh, hari ni. Eh. Lepas tu break 20k dia terus pergi 19k. Ya, yep, ada, ada. Uh, ya, yep. tapi kita, saya pun tak tahu berita apa yang Kena mengena dengan ni. Mungkin, kita, mungkin kita agak terlambat sikit ke atau berita kita tak dapat lagi. Sebab saya, saya lihat dekat ni pun uh, saya punya twitter pun tak ada apa-apa, tak ada macam tak tak ada langsung tapi pukul 2 petang tadi kan ya? ha. dalam pukul ha, dalam 2 petang tadi tapi guys ha. uh, actually this movement uh, agak menarik tau sebab apa uh -huh. uh, selama ni orang-orang selalu buat uh, assumption lah uh, yang bitcoin Uh, every time new cycle dia tak akan patah balik harga lebih rendah daripada previous mm high. -hmm. Eh? Hah? So this is the first time ah. Kan? yeah. So uh, So biasa biasa dia ada berada dekat atas saja, dia tak sentuh pun dia macam hampir-hampir nak sentuh tapi berada di atas. Kali ni dia lintas. Hmm. Dia lintas ke bawah jadi uh, so this is uh, what you call unprecedented lah kan hmm. It's just show that um anything happen <laughs> kan yeah. uh. Sabtu uh, mungkin kita akan lihat uh, be, uh, apa uh, relief bounce pergi ke arah 2 uh, 2700 lepas tu uh, mungkin kita akan lihat dia akan uh, pergi pun 6 lagi tapi uh, data agak kuat sangat masih nak tunjuk yang kita akan lihat uh, 17k tu. Oh, you, you, tapi kita, you. kita kita ada ada relief bounce tapi uh, ke, tak berapa tinggi sangat. Right now because jadi, uh, bila bila 20k ah uh, uh, break. Bila 20k break. Now 20k dah jadi uh, resistance. Hmm? Yeah. so uh, that's a bad thing lah yep. sebab 20 30, k tu dah lama gila last time tu uh, december 2017 it has mm. been what 3 years lah eh? yeah. so untuk kita lose the 20k easily macam tadi eh, macam tak macam tak ada apa kan mm. it's, a bad, it's a bad thing lah so apa kita uh. nak sebenarnya ialah kita kena duduk atas 20k balik Ya. Yep. Uh, mel malam ni tak ada dia selenggah main game tapi uh, saya nampak Hafiz Hafiz nak, uh, nak nak join tak Hafiz? Nak join tak live? Dan nak join saya bagi link sebab kita dah tukar platform dah ni. Bukan platform lama. <laughs> okay ah uh, uh, ni Muhammad uh, apa? Uh, uh, Muhammad Zahiri ham um, uh, buy more or cry later. Jadi ah uh, tu sajalah DCA sajalah waktu sekarang ni tapi jangan DCA terlalu apa? terlalu terlalu ni eh, sangat tapi kalau boleh uh, DCS secara sikit-sikit dahulu so, tapi tak hmm. nak, tak tahu bottom dia dekat area mana lepas tu kita ada ni Syafiq komen sikit tentang Bitcoin multi uh, multiple la layer bawah sangat tu er uh, okeylah uh, yang apa er uh, indicator yang yang saya pakai kan mm hmm uh, Bitcoin Uh, bukan multi player lah, kita panggil apa uh, trace multi multi player kan uh, benda tu dia menunjukkan uh, harga bitcoin uh, relatif kepada 200 MA kan so sekarang ni ada ada, dekat dua apa ya eh? bitcoin multiplayer Bitcoin multiplayer. Mereka multiplayer. Tris. Bitcoin Tris multiplayer. Ada ada orang komen ni. Mereka multiple. Sorry. Mereka multiple. Sekarang Mereka multiple ada dekat 0.48. Hmm. So uh, that is very low lah. Kan? Kalau kalau tengok dekat sini kan dia cakap kan. The mayor multiple has historically been higher than today 98% of the time. Ya. Yep. Tak maksud dia. Maksud dia uh, selalunya lah most of the time harga lagi tinggi daripada sekarang lah. Ya. Yeah. So ah uh, so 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 you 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 would imaginelah dalam kewujudan Bitcoin selama let's say buat kita dah kita dah berapa tahun. Ah uh, 12 tahun kan. 12 tahun kan. Yeah. Hanya hanya 2% masa kan mempunyai multiple yang rendah macam ni. Kan? Lagi 98% kewujudan Bitcoin minimum type dia lagi tinggi daripada daripada sekarang it just show that uh, we are at uh, very low a very low hmm, hmm. Uh, tadi tadi saya ajak uh, Hafiz Hafiz kata anak masuk hospital semoga uh, tak ada apa-apa bro Hafiz hmm. sorry to hear that Okay uh, itu memang memang sangat rendah tapi bagi saya lah DCA adalah cara strategi yang paling baik waktu sekarang ni. Jadi sebab apa? Ya. Sebab sekarang ni uh, saya tengok ramai orang uh, tak sabar. Ya tak sabar. Okay. Ya. Uh, sebenarnya saya dah cakap lah. Uh, saya, dapat, saya dapat rasa lah uh, macam benda yang sama berlaku tahun 2018. Eh. Dia dindong lah lebih kurang setahun tu. So dia, je Tapi tu, tapi tu orang dah orang dah malas lah nak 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 layan. Dia, dia tunggu orang dah malas dah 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 tenang dah tak mm. tak ada yang nak layan tak, tak ramai sangat nak layan lepas tu dia akan baru so, so ada dia. ada reversing. Ha, sebab sekarang ni uh, macam uh, ramai sangat yang apa tengah nak buy the deep, buy the deep kan. <laughs> ha. So selagi mentaliti tu masih ada. Nah, ini, ini kita bincang sentiment je lah kan. Sebab, sebab kita nak belajar apa yang berlaku 2018. Biasanya uh, bottom ni dia akan berlaku it will take time lah you take time. Yep. Hmm. So tak perlulah tergesa-gesa. Okay. Uh, banyak kali BTC crash. Siapa dah biasa uh, masa uh, crash orang lari. Itulah sesuai masuk balik. Dia Ant dia, dia dia bukan apa tau. Hmm. Mm -hmm. Perbezaan uh, Bitcoin punya cycle kali ni, kan? dengan yang sebelum-sebelum ni uh, kali ni kita punya makroekonomi sangat teruk, betul tak? Yup. Kan? Uh, kita ada high inflation, kita ada kita ada perang, kita hmm. ada kemungkinan recession, kan? Yep. Uh, tapi rasanya kita dah berada dekat recession kan? uh, tu. Uh, er recession ni uh, Okay, recession ni dia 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 bila berlaku baru kita tahu sebab dia macam uh, syarat recession ialah GDP growth untuk dua quarter dua kuarter berturut-turut negatif. So uh -huh. just, just tunggulah, just tunggulah. Tunggu lah. Mungkin kita akan nilah. Uh, tapi again lah. Uh, saya saya uh, saya macam ada tengok podcast lah kan. Mhm. Uh -huh. uh, dia cerita pasal uh, keadaan mikroekonomi mikro sekarang lah kan ya yeah. uh, podcast tu dalam tu ada ni lah uh, legendary trader Duncan Miller kalau siapa pernah follow kan uh, dia cakap keadaan sekarang ni kan uh, keadaan yang kita, kita alami sekarang uh, dengan apa housing bubble uh, interest rate naik uh, bond yield naik kan ya yeah. Uh, kadang sekarang ni memang tak pernah ada kita panggil demi unlock in the past tau even dia yang dia dah 43 tahun a uh, dia trade kan uh, apa yang kita alami sekarang ni benda yang baru untuk dia tak ada data yang dapat support dia punya dia punya apa a uh, dia punya prediction lah kan yeah, yeah. Uh, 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 tapi dia tinggi uh, ni harapan saya lah kan sebab sebab uh, bitcoin dia ada kaitan dengan makro ekonomi yeah, US kan and kenapa bitcoin selama ni uh, kita harga bitcoin naik dengan sangat tinggi kan sebab uh, harga Bitcoin is the benefit of inflation, money, duit, inflation. Yeah. Kan? Sebab so, Bitcoin start, start, start 2010 and dekat US, Federal Reserve memang start print kau-kau after the 2008 bubble kan. So yeah. around 2010 and then print kau-kau. And even uh, last two years, and beginning 2021, January 21 until now. They print 40% of the USD supply in the past two years. Mm Kan? -hmm. You just imagine lah berapa banyak duit tu. And now, banyak And now, everyone dah sedar yang uh, inflation is real. So, dia orang akan quantitative tightening. Which mean, dia akan try nak kurangkan supply USD lah. Yeah, So that's why yang dia orang hike the interest rate. And As you can imagine, bila cost of borrowing money tu tinggi, orang akan discourage lah untuk mm. untuk berbelanja. Uh, ah uh, untuk invest. Untuk mm. invest. Sebab geng-geng ni dia orang leverage. Kan? Ya. Yeah. Nah, kita kita kalau siapa yang kalau siapa yang biasa main futures lah kan. Contoh kalau macam I, I open position Bitcoin uh, RM10,000 kan. kan? Uh -huh. I satu hari, I, I satu hari, I kena bayar $1 dolar. Oh. So, sebab uh, that's the that's the interest rate lah lebih kurang macam sebab I sebab I satu ringgit je tapi I pinjam lagi RM9,900. Mm uh -huh. kan? So the RM9,900 dia ada dia punya loan fee dia. So In order you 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 nak stay open the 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 trade, Position. The trade kan yeah. So you kena bayar singgit ringgit asal tadi kan So kalau interest rate naik kan Daripada 1 ringgit sehari I, I, I kena bayar 2 ringgit sehari so macam tu lah So bila hmm. bila fund, kita bagi funding rate tau So bila funding rate tu tinggi orang akan discourage lah untuk nak beli kan so nah, Macam tu lah ada ekonomi hmm Ya. Yeah. Jadi uh, ada ada ni ya tak ada baca berita berkaitan dengan Celsius tak? Celsius uh, sekarang ni dia orang insolvent lah. Actually yeah. kan. Uh, after what happened to USD, kan. Eh uh, I dah suspect lah kan. In fact kalau siapa, kalau siapa yang tengok dalam group kan, I dah pesan lah. Hmm. Ada pesan lah. Uh, korang jangan tinggal duit dalam uh, high yield high yield punya platform. Kan? Whatever coin hmm. plan and whatever lah. semua You need to learn from mistake lah. No, because Uh, I, I I made the mistake. Uh, in fact, aku pun uh, pergi apa? Uh, apa promote anchor <laughs> a lot of people have less money including me kan uh, hakikat je kan bila kita buat benda-benda ni kan kita kena selalu kita kena selalu fikir tau and you letak you letak you punya coins tu and then you you dapat 20% you letak 10% yeah. pun senang je you kena tahu where the money come from kalau you tak tahu you jangan letak. Because most of the time, you are the money. <laughs> yeah. so, so, so in, the case of Celsius kan, Celsius uh, macam mana dia orang buat duit lah. you park duit dengan dia orang, and you park keep dengan dia orang, and dia orang akan park you punya duit dekat uh, DeFi lah. Macam itulah. I pun, I pun tak tahu kenapa korang uh, The only reason orang letak kat, de dekat uh, Saya dia orang malas lah Untuk pakai DeFi Kan So in the case of uh, Celsius kenapa dia insolvent uh, because itulah benda-benda uh, uh, macam UST kan UST mm -hmm. Uh, I pun tak tahu sebab dia orang maybe ada internal trade tau. Internal trade sesama lah. sebab macam uh, trading firm kan. Kadang-kadang dia orang uh, uh, saya cakap, macam cakap? I bagi contoh lah. I bagi contoh lah macam, macam kalau siapa yang tahu pasal 3AC kan. 3AC 3AC is a proprietary trading firm kan dia orang ni biasanya dia akan offer uh, macam, uh, macam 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 interest lebih kurang kan sebab so, macam company trading hedge firm macam 3AC 3 Aero Capital kan ah ya 3 Aero ha, Ah dia orang ni biasanya uh, dia akan bagi korang 20% per year setahun untuk manage duit kan so biasanya company-company uh, yang ada banyak duit lebih kan dia orang akan park duit dia orang dengan company trading firm ni lah yeah. kan sebab uh, in theory this trading firm uh, dia orang memang trade bagus lah kan sebab uh, 3AC ni cara dia orang buat duit ialah dia orang uh, take advantage of the inefficient market contoh inefficient market macam uh, kalau you pernah dengar RV. RV punya platform kan uh -huh. dia akan interest kan and then you have let's say uh, dekat Solana ada juga platform macam Mercury ke uh, Solent or Ethereum punya macam curve kan so setiap platform dia macam ada kan macam interest you letak kat sini DAI you letak USD you dapat 10% kat sini dapat 5% kan so this firm prop trading firm macam 3AC dia take advantage lah of the uh, perbezaan interest rate tu kan yeah. so, so dia gerakkan duit lah dia orang gerak duit ni memang memang duit bukan sikit-sikit lah dia orang gerak memang berbilion-bilion lah macam 3 Aero Capital I suspect dia ada dalam 5 to 10 million not asset under management under management so pendek cerita kan uh, Celsius ni is salah satulah daripada uh, company yang bagi pinjam duit lah dekat company-company tadi macam 3AC ni lah kan kita panggil dia orang ni uh, apa panggil ya uh, counter Alamak, lupa lah nama dia. Tapi tapi, tapi gila dia dia, dia, orang, dia orang bagi dia, dia, orang lender lah. Dia bagi kan. Uh -huh. Sekarang mm TAC tak boleh bagi duit tu dekat dia orang. Oh. Uh. Sebab sebab dia orang dah kena liquidate. Ya. Yeah. Kalau siapa kalau siapa yang uh, follow berita before this uh, banyak juga company-company yang affected by 3AC sebab trio capital dia ada banyak dia ada banyak account tau. Dia ada banyak account. Kalau siapa tengok dekat Bitfinex dia antara uh, account Bitfinex yang paling besar. Ah uh, dekat FTX dia ada, dekat Bitmax dia ada. Kan? Mhm. Mm ah uh, dekat Deribit dia ada. Sebab so, banyak banyak tempat dia ada. Hmm. This imagine lah because dia ada 5 billion asset management. And in fact, apa yang kita tengok sekarang ni kan, most of it is because of, I think, because of them lah. Ah, yeah. uh, this is what we call contingency. Dia, dia macam uh, merebak lah, merebak. Cukup satu buat seorang je, dia merebak. Actually, I, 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 I actually terkejut juga lah sebab macam I, I memang follow gila-gila kot. Uh, apa kita, 3AC punya Uh, investment kan so uh, masa since 2021 whatever ah uh, dia cakap, kalau, kalau you pergi tengok dia punya website kan dia ada dia ada dia, dia punya dia cakap ah uh, apa protokol yang dia support avi oh, oh. mina solana kan so basically uh, you tak payah pergi banyak kot kan. you nampak je dalam website dia tu kan you beli je So it has been working wonders lah. Ha. Kan? And agak terkejut lah dengan apa yang berlaku. Kan? Yeah. Sebab dia orang ni macam uh, yeah, inilah masalah leverage. I dah cakap dah. Sekejap saya nak kongsikan ni. Ya. nak kongsikan nak tunjuk. Sebab dia orang pakai leverage tu lah masalah dia. Hmm. And Uh, I, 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 dah kaji how what happen lah actually. Uh, this happen uh, masa Luna. Masa dia orang terperangkap dengan Luna. Kan? Mm -hmm. ha. Ada kan? Abalan, abalan Banyak tu. Oh, block, uh, block five, five blocks. Yeah. Exi pun ada. Yes, dia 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 di early investor. Yang tengok semua um, Bagus-bagus kot kan? Hmm. Mm -hmm. Tapi dia dia they make the mistake lah. Kan? Sebab kan uh, tak perlu kot dia orang nak leverage. Dia orang sepatutnya pegang spot je. Kan? Ya. Yeah. Hmm. Tu ah masalah leverage tapi ramai yang dekat group kita ni ramai yang minat leverage tu. Hmm. Tak tahu tak tahu orang ni kaya sangat ke macam mana. Atau tak tak tahu tak sabar nak nak kaya. Uh, is is great. Is great. Masalahnya bila kita main leverage ni kan. Uh, hmm. Bila dapat tu kita kita sedap ah. Ini kita nak lagi. Kan? the thing is, uh, bila kita main leverage, kita senang kena manipulate dengan market maker. Yeah. Oh. Kan? Because once you pakai leverage, especially if you main futures lah kan, kan, you punya margin call punya point tu, dia orang nampak tau. Kan? Mm -hmm. So, you know, kadang-kadang orang saja je push harga pergi situ, dah kena betul harga naik ke harga normal balik. Satu macam tu. Kan? Ya, I tahulah. I, I, I memang selalu monitor uh, apa uh, perpetual punya price hmm. uh, Nas Halusen tanya berapa lama bila ini akan berlaku bukan akan berlaku, sedang berlaku ni bos <laughs> berapa uh, lama bila ini tak ada siapa tahu tak, ada siapa tahu tapi tahu. tapi dua, uh, kalau ada tengah melakukan DCA tunggu dua tahun 2 uh, dua tahun tapi, lagi kan uh, tapi lah, uh, kalau kalau you nak tengok uh, konteks beri eh. Uh -huh. biasanya kita akan start uh, climbing six month before next halving hmm. Yeah. kita dah ada 3 halving Ya ke? Uh, sorry, 2012, Yeah. No, kita, dah, kita ada tiga halving. So kita ada tiga data set. So dalam ketiga-tiga data set tu dia tunjukkan uh, kita akan start naik uh, lepas uh, sorry, enam bulan sebelum halving. Kan? Okay. So by right uh, it should be halving 2024 April lah tak silap. So beginning of 2024 lah. Uh -huh. Setahun lah, setahun lah. So, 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 so sekarang ni lah, ini, ini, apa yang uh, perbincangan lah dengan kawan-kawan saya dalam Discord lah. Eh. Uh -huh. uh, dia orang rasa macam 2023 akan jadi macam a mundane year lah. Macam harga akan cusik je macam tahun 2019 kalau korang ingat. Uh, kita kita end of 2018 kita crash pergi 3000 eh kan lepas tu tahun 2019 kita dindong daripada 5000 pergi ke 5000 main je kan ya yeah. tapi tapi uh, tapi tu time time tu memang boring gila lah tahun 2019 kalau siapa yang uh, trader sedap lah kan sedap lah mescap ya ee uh, so uh, itu ah uh, apa dan uh, danial ada uh, apa kata uh, saya buy 1 dekat satu -satu, uh, 1112 lepas tu uh, buy lagi dekat uh, 1050 tiba-tiba drop uh, tunggu 2 tahun lagi harap uh, jadi 8k tak uh, masalahnya harga, uh, kalau strategi Shafiq kan katalah kalau Shafiq dah beli dengan harga 1112 1 4 1 coin uh, E lepas tu hmm. Syafiq akan beli lagi tak dekat kat kawasan 1050 percentage tak berapa tinggi sangat kalau ikut strategi saya tak tahu lah uh, yeah. I actually I, I tak minat sangat Ethereum untuk waktu sekarang ni kan mm -hmm. sebab terlalu banyak apa kata uh, uncertainty tahu so, tak because the merge lah merge merge ni kita tak tahu tau is it better or is it worse kan yeah. usually in a bull market uh, the uncertainty tu boleh jadi satu bull catalyst kan tapi in a bear market kan uncertainty tu dia akan sesuatu yang tak bagus so so is is risky lah kan mm -hmm. but in term of uh, A risk basis I mean like uh, Ethereum dah 5,000 kot masa dia all time high sekarang ni 1,000 kan yeah. you boleh you, uh, dulu you boleh beli satu Ethereum uh, 5,000 you boleh beli satu Ethereum sekarang ni you boleh beli 5 Ethereum kan <laughs> huh. so uh, it, itu apa yang itu apa yang ramai orang cakap ke saya lah which make sense Yeah. Tapi again lah Tapi again lah Aisyah cakap lah Macam sekarang ni I dah memang tak tengok lah Benda lain Selain daripada bitcoin hmm. Cuma Yang menarik lah Bagi I Is uh, Artcoin macam Solana Because uh, Unlike Bitcoin They showing Good strength okay, Kalau you buka chat uh, Solana mm -hmm. Dia Tak buat new low Macam bitcoin Which is pelik lah. Hari ni. Which is pelik lah. Every scene last week. Uh. Dia tak buat dia, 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 tak, dia tak buat dulu. Kan. Uh, so itu something yang you, you uh, kita kena tengok lah sebab uh, antara benda yang saya suka tengok ialah relative strength. Kan. Maksud dia uh, tak tahulah siapa bayar. Ada orang cakap uh, Sam Sam yang <laughs> yang tahan harga kan so <laughs> kita tahu so kita tahu Okey. Jadi uh, fuh, kalau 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 saya kalau, kalau kalau saya saya akan apa tunggu dalam lebih daripada beza harga daripada harga pertama saya beli mungkin 20 untuk 20%, 20% itu memang strategi saya tapi kalau macam uh, saya sekarang lakukan DC hari-hari dekat BTC BTC saja saya melakukan DC hari-hari kecuali kalau coin-coin lain saya memang saya tunggu Harga beza daripada harga yang terakhir saya beli, beza 20%. Baru saya akan cuba uh, lakukan DCA. Uh, macam beli sekali lagi sebanyak mana saya beli, uh, sebanyak mana koin saya beli uh, sebelumnya. Sebanyak itu saya beli balik, uh, akan beli lagi untuk tambah. So, harga dah beza 20%. Jadi mungkin saya akan buat macam tu Tapi kalau terlalu dekat sangat mungkin saya akan macam bersabar atau tunggu dulu harga lebih bawah tapi uh, it mungkin kita akan lihat harga pergi ke arah uh, 700 bukan 750 sebab so kita ada nampak support dekat 700. Jadi 700 uh, dengan a uh, 800 setengah. Jadi antara situ ada dua support. Jadi uh, mungkin antara situ boleh uh, boleh intai-intai untuk nak beli uh, ni uh, Ethereum kalau ada yang nak nak melakukan discharge atau nak beli. Dalam uh, kawasan situ mungkin kita akan lihat. Sebab so, bila click candle menunjukkan kalau kita menjunam lagi uh, area situ ada support. Okay Uh, 8, uh, dekat 8 uh, antara 800 setengah dan tu, uh, 700. Jadi dekat situ ada eh, ada support. Jadi kita akan lihat harga Ethereum selepas tu kita tak tahu apa akan berlaku tapi kita lihat dulu. Jadi uh, semalam ada orang tanya pasal uh, waktu sekarang ni invest dekat layer 1 atau layer 0 paling paling okey. Tapi saya, <laughs> saya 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 bagi tahu dekat dia orang okey tak apa so, soalan ni saya bagi dekat Syafiq jawab. <laughs> Tak. tak. <tuk> I I I nak cakap ke orang kan. Hmm. Uh, this altcoin kan. Dia biasanya dia akan follow the leader which is Bitcoin lah or Ethereum. Sebab uh, sebab ramai, ramai ramai orang yang rasa macam dia nak catch the bottom which is very dangerous. Mm. Kan? Sebab coin dia boleh jatuh teruk kan yep. especially kalau you tak tahu dia punya kita panggil uh, release schedule so kebanyakan hmm. coin dia macam ada dia punya VC tau kan and then VC ni dia, pegang certain coin dia ada release, release schedule and, tak, tak kisahlah AVAX ke Solana ke dia ada Betul. so kalau you are serious, you sepatutnya tahu pasal benda tu. And so you do one of the risk lah, and one of the risk. And lagi satu, uh, leader macam Bitcoin, dia akan decide the market. And uh -huh. so kenapa you nak you you tak you tak follow the leader? I mean I mean like, kenapa you nak fokus kat tempat lain? You should focus on the leader. Kan? So, benda yang paling make sense untuk you buat ialah bila leader macam Bitcoin dengan Ethereum dah stabilize, kan? Dah nampak gaya yeah. naik. Then you beli. Ya, yeah, That, sub, ada ada masa, ada ruang. At least at least that's how I do it lah. Mhm. hmm. Mm. Okay, Ah uh, tadi Hmm uh. Ada nampak dekat uh, saya di CA BNB. Paulus. BNB. Uh, saya di CA BNB je. BTC Ethereum masalah cancel. Hmm. Okey. Ada... <laughs> Paulus <laughs> kena kena kena, kena ban dia tu Tak dia, dia dia ada setengah orang. <laughs> dia orang memang suka uh, pegang Binance which is actually Binance, tu sebab By Binance baik baik. Dia banyak benefit. Kan? Uh, you hmm. letak, you staking and then I don't know, you akan dapat uh, airdrop ke whatever lah. Kan. Plus, BNB is the biggest exchange in the world. Eh? Yeah. Under Suzu kan. Uh, under CZ kan. So, I think I, think, I think uh, BNB is a good bet lah juga. Hmm. Oh, kita lihat BNB, harga akan pergi ke mana je BNB harga 200 kot. Ah, sekarang 200. Hmm. Pasal ni. Sekejap. Ah, uh, weekly. Tak, ah, uh, ini 200 ni adalah support ter, uh, dah dekat berada dekat support dah dia ni. Tapi support hmm. seterusnya untuk weekly kita nampak dekat 40 je. Jadi jauh sangat. Jadi ah, uh, bila buka yang daily punya dekat mana support seterusnya dekat daily. Daily dekat 150. Next support. Kalau jatuh daripada 200. Jadi uh, weekly menunjukkan 40 tapi uh, daily kita ada support daily dekat situ dekat 140-150. Jadi kita lihat dulu macam mana kalau dia dapat bertahan dekat area support uh, ni dekat 200 ni. Jadi uh, mungkin kita akan lihat tapi kalau dia ingin nak menjunam juga 140-150 adalah kawasan next support kita hmm. untuk BNB. Jadi apa lagi tadi yang saya nampak dekat komen uh, sub-platform so, baru ni saya agak slow sikit lah eh. tak tahu <laughs> tak biasa lagi tangan tak biasa macam uh, platform sebelumnya Okay. okay selalu okey dos jangan lupa okey ada uh, ni no lagi uh, kalau tengok syapik mesti saya teringat solana <laughs> kalau tengok mel mesti teringat bnb <laughs> okey solana lah bagi syapik solana akan jatuh ke harga sampai mana atau seboleh dah boleh saut dah cadangan uh, previously i i i i check up uh, dekat area 25 26 kan ya tak memang dekat 20, 25 dah dah sentuh 25 hari tu 25 ke atas tapi ha dah uh, sebab uh, tak beri peluang kenapa, langsung kenapa ai cakap kenapa ai kenapa ai cakap 26 Uh, simply uh -huh. because simply because 90%, 90% from two thousand twenty kan? Yeah. Bagi ai bagi ai kalau dia dah drop 90% tu kira okay lah, boleh ha? Lah, boleh, ha? Kan? Kan, boleh lah. Uh. Tapi kalau gaya macam ni kalau Bitcoin terus tak jatuh, resist. Ya resistance kita semasa dekat 38 sekarang lah. Um, kalau kalau Bitcoin hmm. continue jatuh kan pergi ke hmm. 17 ke dia akan pergi next support lah uh, which is 19 dolar lah. I ingat uh, Mei tahun lepas drop sampai 19 19 dolar. So that is hmm. the support yang dia support lah. Hmm. Tapi uh, kalau Bitcoin maintain macam ni memang 26 25 lah which wish kita dah, yeah. dah dah, dah kena lah hari tu. Hmm. Yeah. Again, semua ni kan yeah, dia follow Bitcoin. Sebab so, tu saya tak suka saya yeah, tak suka dia <laughs> <tiap> benda lain. <laughs> ha. Yeah, Bitcoin Ah, eh. uh, Doge, uh, Doge apa cerita Doge? Ah, Doge bagi <laughs> uh, jadi kosong tak apa. Kalau... <laughs> Doge Doge masih lagi aa uh, uh, support kita seterusnya adalah dekat empat sen tapi kita akan lihat kita lihat dulu BTC kadangkan -kadang BTC macam mana tapi empat sen adalah next support untuk Doge. Hmm. Lepas tu uh, aa ha ha kalau selalu tengok diorang live kalau Syafiq mesti fokus kat Solana. Kalau main mesti BNB. Mana ada dia fokus dekat Bitcoin jadi sekarang eh. Ha hmm, mana ada fokus Solana. <laughs> <laughs> Okey. Uh, tak, uh, tapi tak apalah saya sedia pegang dengan hall uh, apa ni KTC. Tak tahu dah dia. 20 ketul ke apa? <laughs> Okey. Uh, tengah pancing 131. Uh, BNB mesti ada yang dah letak order Paul uh, Paulus Martin. Uh, BNB support kuat 35 jika BTC drop 10k. Uh, um, 10k jauh sangat BTC tu Tapi uh, support daripada 17k pergi ke 13k, uh, 13500. Uh, kalau jatuh daripada 17. Jadi itu adalah next support. Uh, 13 15 k tapi uh, uh, 13500. LTC. LTC asap. Hmm. Ai <laughs> kau dah tak follow ah? I, I, hmm. I tak. don't waste your time ah. Ya. Yeah. Okay. I mean, uh, I mean, I mean, you think about lah. Lepas Bitcoin dah stable, ni ada balik. Yeah. Eh, by the way, uh, siapa ni? Iqbal. Tadi mm ada orang cakap pasal 10 kan? Cakap 10 kan? Mm -hmm. I, then, you cakap uh, tak mungkin kan? Eh. kan? Uh, I sekarang kan, I rasa macam uh, I've been okay. humbled by the market so many times now Uhum. and anything is possible lah. Sekarang ni lah kan sebab yeah. uh, historically kan Bitcoin dia memang kalau you tengok chart tu uhum. dia ada tendency untuk buat correction uh, around 85% from all time high kan. Cuma kenapa selama ni I rasa macam oh mungkin tak kot sebab kita dah ada banyak apa hmm institution dah masuk yeah. kan so so i tak rasalah uh, bitcoin akan correct to the degree of 80% kan tadi say, say 80% nah itu kita 70 kan mm -hmm. kalau 80% that means 14k lah kan yeah, 14 14k so ah uh, tak silap i masa dulu Uh, yang latest crash kan uh, 2017 kita drop from 20k to 3.2k that was 83% kan okay? yeah. so logiknya the logic is sebenarnya uh, kalau you tengok the past i i i i, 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 I tak syegah sebab i, I ingat uh, kita dah ada tiga crash kan yang first tu I think 92% kot, 92% from all high and then mm -hmm. uh, 87% and then yang dilete 80%. So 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 you can see lah dia punya uh, uh, dia punya apa? Uh, kedahsyatan dia tu. Kan? Right? <laughs> semakin semakin berkurang. Kan? Right? Yeah. So kali ni kita kita expect uh, semakin kurang dahsyat lah. Kan? I think 70, 75 to 82 is is uh, is is acceptable lah. Hmm. Uh. Kan? So, so before this, I check, I I, I pikir macam, oh sebab kita ada institutional, ada ada ramai, yeah. ramai trade, jadi harga takkan begitu volatile kan. Lah. Which is, I, which I'm wrong lah. Kan. Yeah. Sebab sebab uh what happened is there is too much leverage in the system. Ya. Yep. Leverage ramai itu masalah ya. Leverage. Ah. Yeah. Ha. Dulu retail, sekarang uh institutional pun pakai leverage. So the same shit. Nah, the yeah. same the, the same thing. So samalah. Memang manusia memang macam tu. Kan? Ya. Yeah. Hmm. That's why, that's why I sekarang uh, bagi I uh, my lowest is 13.5 which uh, correspond to 80% drop from all time high. Ya. Hmm. Yeah. dekat uh, sini Fadli Hakim kata institution yang uh, banyak pegang banyak PTC takkan nak loss. Tak sekarang ni the thing is bila you leverage kan okay, bila you leverage and you can imagine call mm -hmm. it's not it's not just anymore you have to sell not that so so yeah atau di okay. atau akan dipaksa dijual dipaksa dijual hmm Okay. ah uh, ni tadi kita dah bincang pasal uh, 3 AC uh, dengan cerita itu orang banyak kena uh, dah hmm, mem memang, banyak memang memang banyak memang dia orang kena jual lah sebab dia orang hmm. nak kena kena bayar dia orang punya apa? ah uh, lender, lender. Hafizri Fahmi BTC $19 ah uh, 16 dolar aku jual motor Jira. <laughs> Okey. Uh, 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 tapi kan satu benda yang yang I pelik sangat. Ah uh, I pelik sebab uh, kita punya inflasi tinggi. Ya, yep. kan. Biasanya Uh, ini, ini kita pun ada perang kan? Ya, yeah, perang. Selalunya, apa yang akan berlaku, orang akan pergi ke safe haven, which history is emas lah. Kan? Tapi emas is doing very bad. Ya. Yep. Kan? So, so aku tak tahu mana duit tu pergi. I uh, memang pelik lah. Ke dollar kot, pergi ke bond. Uh, of course lah, of course lah. Uh, dollar strengthening and bond bond pun kuat lah because the the interest rate. Uh, of course lah, of course lah. Uh. Yeah. Uh, saya tak jumpa pula saya punya goal uh, sekejap Micro strategy ya. Eh. Uh, micro strategy ni dia cakap dia ada banyak duit. Dia cakap dia dia dia, dia, cakap dia ada collateral. Yeah. dia boleh dia, dia cakap dia claim lah dia cakap dia boleh pegang bitcoin sampai harga 3000 dia punya margin call dia claim lah hmm. tapi saya tengok apa seller pun sekarang pun muka macam nak nangis je every time interview <laughs> uh, stress ke ramai sangat orang uh, apa mesej dekat dia. Betul lah dia sekarang uh, uh, rugi dalam 1 billion kot. Hmm. Hmm. Nah, the thing is, I dah cakap dah. Uh, seller ni, kan? Dia duk beli Bitcoin tak tu pasal kenapa. I mean, I, like, I mean like, supposedly, bila dia duit banyak macam tu, dia sepatutnya fokus beli support tau. Macam sekarang, dia ada duit. Uh. Uh, letaklah dekat 17k, jadi support. Ini kerja tak beli all time high, beli all time high, all time high. Padahal, uh, micro strategy. Dia punya first investment dia Ialah around 10k Before 10k lagi I think Dalam 9000 something Kan hmm. And Dia punya Issue dia Is They keep buying higher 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 Higher, higher. Even nak dekat 60000 pun Pun beli lagi So macam I can't believe lah Tapi again lah uh, I understand lah Kalau apa Sebab apa yang dia cakap Dia bukannya trader They look 10 years ahead. So yeah. so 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 dia di memang believe lah benda tu akan jadi 1 million kan. So tak kisah. Dia punya long long term ni. My problem is, my problem is kalau you long term you bullish spot you jangan leverage. Nah itu yang tak faham. Ah oh, betul betul. T what, uh, apa kalau memang memang tak dicadangkan untuk macam collateral atau leverage tu tapi kalau untuk oh, untuk long term memang tak dicadangkan tapi kalau untuk short term sehari dua tu rasa boleh lagi kot tapi banyak sangat satu bilion tu rugi satu bilion ha. alah bukan duit dia pun okay, dia kawan presiden El Salvador siapa pegang BTC semua kawan El Salvador sekarang lah kesian El Salvador Okay, uh, apa ni? Nak kongsi. Nah, uh, no, I, I, rasa kelakar. I tengok macam uh, pergerakan Bitcoin ni kan. Sebab uh -huh. even dah kali ke tiga I tengok kan. Benda sama jadi tu. <laughs> dia, dia, dia macam ni tau. macam Bitcoin kali ni kan. Uh, pelik Sebab Masa End of Last year Kan Kalau korang ingat lah kan Aku exit uh, Around 58k Back in May tahun lepas Kan mm -hmm. Sebab uh, Kenapa aku keluar Because Aku Belajar pada History lah Kan uh, Because what happen Bila bitcoin naik Secara parabolik Kan nanti uh, bitcoin akan akan buat hard correction kan bitcoin bila dia ke buat hard, bitcoin akan buat hard correction and dia akan naik balik and, and then you turun kan sebab uh, bila one thing i belajar pasal bitcoin kan you tak akan boleh tahu bila dia akan berhenti naik kan so uh, macam year bila kita dah cecah uh, 58k tu I macam asli 64 64k kan I dah memang mindset is oh tak boleh biar dia jalan ha, I hanya akan jual lepas dia jatuh sebab mm -hmm. uh, sebab the possibility dia akan follow macam 2017 lah naik daripada 10,000 dalam masa satu bulan naik sampai 20,000 kan yeah. dia jatuh kejap sampai 15 and then the next 18. Lepas tu dia puf, turun habis. kan? <laughs> ya, yeah, that, yang itu start lah oh, dia turun dia. That is 2017. Eh? Ya. Yeah. And benda ni berlaku balik. Kita pump daripada 3,000 naik sampai 64,000. Mm -hmm. Kan? Mm 64,000. So, dia crack sikit, uh, pergi 48 tak silap Eh? And then the next, ni So, time tu, I dah, okay. I exit lah. Keluar. Mm -hmm. And then dia drop sampai ke 30k. Kan? Time tu I memang I I dah memang confident gila yang kita akan drop. Sebab uh -huh. Sebab previously Historically memang macam tu pun. Kan kita dah kita uh, kita pergi blow off top, kan? Yep. Yeah. Kan. Tapi tapi dia tak jadi macam tu. So from 30 k dia buat lagi new all time high pergi ke 69 kan so uh, actually I, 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 I tak I tak write lah that, tak banyak I write lah cuma I write uh, NFT game Solana lah kan nah, so, uh, Bitcoin masa. tak because I I miss the I miss the apa I miss the run lah kan sebab I, I trauma kan PTSD itu masalah <laughs> dia kan tapi once once Bitcoin dah naik ke 64, dia dah break 69, kan? Uh, Tadi tapi confident dah, kan? I said, oh, dah tak jadi macam dulu, kan? We are in super cycle, kan? You dah dengar kan? We are in super cycle, follow tak? Uh, so, I, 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 bila dah sampai 69 tu, uh, I tengok dia, dia move kan? Tapi tu, I, I, confident lah. So, I pun start deploy lah my capital kan. Hmm. Rupa-rupanya 69 turun until now. Kan. So so uh, the point is uh, the cycle kali ni sangat berbeza daripada dulu. Unprecedented. Kan you you, yeah. You, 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 dah you dah tak boleh pakai dah. Lah. Hmm. Okay, ni ada soalan daripada Paulus Martin, rasa Syafiq house bubble dah ada tanda uh, start burst tak saya ada buat research sikit tapi saya tak tahu percadangan uh, ni Syafiq macam mana tak, dia kan uh, rasa Syafiq hmm. uh, benda ni saya pilih tau even the best predictor kan uh, macam uh, siapa ni ya? Uh, Dunk Miller kan. Walaupun dia dia tahu bubble uh, house bubble kan. Kadang-kadang you kena tunggu 2 tahun not? baru benda tu jadi. Ha. Oh. Mm -hmm. Nah. tapi uh, if you tell me is it a bubble yes it's a bubble lah. Tengoklah harga-harga uh, rumah dekat Australia dekat area Melbourne tu kan oh mana mampus. <coughs> kan. Memang mahal gila. Dekat Manhattan, <coughs> US memang uh, eh, Tak mahal. Uh, tak tapi saya ada buat aa riset dengan apa kaitan perumahan sambil tu saya uh, cuba cari aa uh, <coughs> uh, cat-cat yang uh, untuk Malaysia kan. Lelah-lelah saya jumpa uh, apa supply terlalu tinggi sangat dekat Malaysia. Harga pun memang dah kira rendah ikut percentage. Hmm. Tapi saya tak tahu lah nak cakap macam mana. Tapi ikut supply tu memang agak terlalu tinggi sangat. Uh oklah lah, ini kita. Ini pasal orang nak beli rumah ha. Uh -huh. uh, aku sebenarnya tak layak sebenarnya nak bagi tahu pasal beli rumah ni kan. Patut korang jumpa ejen tanah ha. Tapi aku boleh bagi tahu apa what I think. Kenapa aku rasa uh, it's not a good time to buy uh -huh. kan? Because uh, we have looming recession kan? And kita expect interest rate akan naik which mean uh, the base lending rate or whatever OPR akan naik kan so there are chances yang uh, orang yang beli rumah akan bayar loan yang tinggi lah yang uh, bila OPR bila OPR naik kan so you, you guys need to consider lah benda tu and that is also one of the reason sekarang ni banyak hartanah tak laku tau sebenarnya hmm. And Minta. kalau kalau orang tu ejah eh, tanah dia akan cakap oh tak kan tapi no. Sekarang ni memang tak tak apa? Tak baguslah market. Especially uh, rumah atas 400k lah. And uh, I I I uh, actually rumah bawah rumah bawah 400k uh, ada je permintaan sebenarnya. Ada je. Kan? Uh -huh. Cuma yang I tengok yang I teruk ialah macam office kan. I think uh, sebab I, I, tak tahu latest lah. I think I, I, I baca last year like, macam 70% kot kosong office dekat uh, Malaysia. Mungkin sebab PKP kot dulu I tak tahu lah. Uh, oh, yeah. Tapi you just imagine eh. You just imagine. 70% ad and then kita ada lagi ongoing uh, project nak buat office mm -hmm. kedai yeah. kan yeah. so you no know, I, I, i tak nampak lah hmm. oh tapi I, i i i boleh komen lah actually uh, my family ada rumah dekat Cameron Highland kan and harga jatuh harga jatuh harga jatuh hmm. because over development yeah, i think yep hmm. Uh, okay, ada soalan lagi satu ni uh. Ah uh, tadi uh, pasal harga jatuh uh, masa jual dekat 58 ni. Ah uh, bro ah, uh, TP time dia jatuh macam mana? Ta ah, uh, TP time dia, dia support pecah ke? Bro TP time dia jatuh macam mana? Ini macam short je. I I, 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 I tak pernah short. Kan? Tapi kalau nak tanya I uh, macam sekarang ni uh, ada dua mode I punya trading. Satu is of course lah the daily cost average Kedua ialah, i akan beli uh, liquidation punya movement mm -hmm. And then i akan sell on the bearish retest kan. Contoh macam sekarang ni, i standby untuk bitcoin I ada standby buy dekat uh, 17.5k 17, 17 dengan 16.5k kan dengan expectation untuk dia buat rebound. Kan? sebab yeah. sebab basic macam tu. Bila kita ada uh, uh, bila kita ada degree event kan dia akan turun kejap lepas tu dia akan naik balik. Kan? Uh -huh. uh, sebab orang close shot, orang close shot. Kan? So bila tengok harga naik, orang ingat orang beli tau, sebenarnya bukan. Orang close shot. Which is beli really lah kan. Yeah. Ya beli kan. Ah, ya. bukan real buying lah kan. Uh, so again, lah. ya. Macam, macam macam study, my strategy sekarang uh, I punya buy mungkin area 17 and I target untuk bearish retest ke 20k balik. Sebab mm -hmm. I rasa once kita pergi 17, 18 kan 20k will be a very strong resistance. Itu, ya. itu, itu, apa yang I rasa. Hmm. Betul. Saya rasa seluruh 20k tu uh, strong resistance. Setiap uh, setiap resistance dan kawasan 20k tu memang ada strong punya. Uh, apa tadi saya nak saya, dah lupa dah. Okay. <laughs> lupa nak cakap apa. Okey ini uh, yang apa dia repeat 20 uh, uh, 2017 punya cycle. Yang ni kita dah discuss tadi kan? Ah, uh, ya dah discuss. Kan? Okay, uh, tak ada apa-apa yang nak komen lagi kat bawah ni. Saya, saya berharap tak ada yang terlepas eh. Okay. Uh, apa lagi nak nak tengok chat apa Tadi kita nak chat, nak lihat chat gold uh, goal tadi kan? Ya, yeah, gold punya sekarang ni dekat sini uh, 18.39 waktu sekarang ni. Itulah, saya boleh lah. Hmm. Tapi RSI, uh, RSI nak tunjuk macam nak menjunam ke bawah. Jadi kalau dia menjunam ke bawah mungkin kita akan lihat harga rendah sikit dekat 1740 ni atau tiga, uh, 20 area eh, lebih kurang dekat sini sebab ada support dekat situ. Jadi apa lagi? Lihat BTC yang macam ni. BTC agak kukuh sangat. Memang nampak sangat nak nak pergi ke bawah dia. Daily, daily, candle daily ke Dengan uh, weekly, kita lihat weekly pun sama juga Memang strong hmm. Tak se sebab Because uh, Lepas antara 17K dengan 20K kan yeah, Memang tak support, uh -huh. memang support dia kat 17K yeah. So yeah. We, we just look and see lah yeah. Okay XRP ada permintaan XRP <laughs> Tengok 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 Okay. XRP dekat sini. XRP masih ada ruang lagi bagi saya lah. Masih ada ruang lagi dekat kawasan 26 sen. Saya ada nampak mungkin kita akan lihat dia sentuh 26 sen. Lebih kurang 26 sen atau 23 sen. Lebih kurang dekat situ ada support. Hmm. Untuk XRP. Uh, tapi tak dicadangkan untuk uh, memang kami tidak layak untuk memberi sebarang uh, financial advice tapi tidak dicadangkan XRP. <laughs> uh, Syampak kejap lagi mengamuk dia <laughs> Syampak Mel dah marah lah tiap-tiap kali ada XRP Mel Ui. Game macam mana Ui, Mel? Ethereum sekarang dah 3 digit coin lah Ethereum Masya Allah 3 digit coin macam mana? 3 digit coin lah. Kan dulu dia 4 digit coin, 4 figures uh -huh, kan. Uh. Ha, -ha. Kan tiga. Tiga. ratus. sembilan ratus. Tunggu lah dekat tu, uh, tujuh, tujuh ratus setengah tu. Lah. Tunggu, tunggu dekat tujuh ratus setengah. Kita akan lihat. I, I ingat lagi. Uh, huh. I beli Ethereum tahun 2017. Dalam 1200 kot. Kan? Sampailah harga dia RM80. I ingat RM80. ingat lagi. So, itulah uh, anything happen. lah hmm. yeah. Tapi tak apa lah sekarang ni kita cuma fokus pada uh, DCA saja sebab so, macam saya sekarang ni memang fokus 100% dekat BTC. Hmm. Memang fokus dekat BTC tapi uh, saya ada letak order saya dekat uh, 17k dengan 13500 in case kalau dia jatuh pergi ke 13500 tapi kalau uh, tapi saya letak limit uh, limit order saya dekat situ lah. Uh. Uh, hmm. Kalau dia sentuh 17 jadi dapat order tapi kalau jatuh lagi, uh, memang ada dah standby dekat 13500 kalau subcard, saya ni kadang-kadang kerja jadi, kadang-kadang busukan jadi, uh, memang kadang -kadang tak, tak, tak pandang handset dengan ni tak, tak tahu order tiba-tiba harga jatuh, order tak masuk kan hmm. <laughs> berlaku lah uh, dengan ramai orang, jadi saya automatik uh, buat semua sekarang jadi, uh, Syafiq ada cadangan apa-apa? ada nasihat terakhir untuk minggu nah. ni? Tak ada nasihat lah. It's just that. Uh, I cakap ke orang. Time-time uh, macam ni orang tak ada interest in this space. kan? Mm -hmm. So you need to be a contrarian lah. Kan? You do what others people don't. Kan? Uh, tak sebesarnya you kena beli no you need to be involved in this space kan yeah. so sebelum ni I, I pernah cakap kan uh, uh, my mistake masa tahun 2018 2019 tu ialah uh, I tak ada in the game kan uh, so because usually in a bear market is uh, where developer build kan build mm -hmm. Sebab kalau kalau kau pasal nah, bila during bull run kan. You nak masuk projek lah apa minta Discord semua, semua tak boleh masuk sebab macam ramai gila orang nak masuk kan. Tapi nanti bila dah dalam bear market akan ada banyak peluang. Kan? Yeah. Macam uh, tahun 2019 ada DeFi kan, ada sushi apa semua unit apa Uniswap kan. Uh, airdrop sampai 30 ribu dolar <laughs> hmm. kan so uh, yeah again lah uh, you need to be patient lah be in the game uh, that's that's my plan lah uh, tadi ada yang tanya dot uh, dot uh, saya nampak dekat area lebih kurang dekat sini ada support uh, dekat um, uh, 48 dengan 45 15 30 4 dolar ke atas lebih kurang dekat situ kita ada support uh, jadi mungkin akan jatuh sikit pergi ke 3.7 tapi kalau dapat bertahan sebab so kita uh, hampir nak berada dekat over, uh, oversold kalau dilihat RSI tapi uh, masih lagi ada ruang RSI masih menunjukkan kita ada ruang lagi jadi uh, kemungkinan besar kita uh, akan berlakunya reversing bila dia sentuh dekat kawasan situ tapi sekarang ni kalau dilihat weekly dolar saya rasa ni uh, berapa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 berturut-turut selepas dia melakukan satu candle hijau tapi kalau ikut keseluruhan kita dah ada 11 uh, candle yang eh, hijau tu dikirakan bearish juga uh. cuma dia berehat dekat situ saja jadi ok apa lagi tadi saya dah nampak uh, saya letak all hmm, saya letak all in dekat area 300 USD. <laughs> Alang-alang letak dekat satu dolar juga bosku. Eh, yang paling rendah itu hari berapa? 80 ke 90 eh? Apa dia? Ah, uh, yang tahun 2018 ke Ah uh, yang 80. puluh. I ingat ni? Lapan -puluh. Lapan -puluh. Yep, 80. 80. Yap, 80 hari situ. Jadi alang-alang letak dekat 80 juga. <laughs> Okay, uh, why not XRP? bukan XRP kau is uh, nah jauh sangat dua puluh ribu Jauh sangat itu berapa berapa puluh ribu tahun kena tunggu sepuluh ribu tahun sepuluh ribu tahun ke atas kena tunggu nak capai dua puluh ribu dollar. Tapi ah uh, uh, oh, tak payah buat SRP. Uh, apa XRP XRP kalau selagi tak selesai masalah SEC selagi tu memang tak nampak uh, ada masa depan orang cerah sangat uh, tak memang tak ada nampak apa-apa army dia orang memang kuat army uh, XRP tapi uh, selagi SEC punya case tak selesai selagi tu uh, XRP tak ada apa-apa tak ada uh, masa depan dia orang macam sangkut jadi okey, apa lagi di sini saya hold je lah nak sangkut atas tu. eh ya, ya. uh -huh. Hold hanya works untuk Bitcoin. Ya, yep. faham. <laughs> Sebab you punya altcoin tu anything happen. dia, dia bukan siapa macam saya cakap tadi lah. Macam Bitcoin. You are certain that every 10 minutes akan keluar 6.25 Bitcoin. Yang ni tak ada siapa yang boleh <coughs> control. Kan? Mm -hmm. And you punya shitcoin or you punya altcoin, you tak tahu founder itu nak release bila. Dia punya apa lock schedule dia buka bila you tak tahu. So so that's why is bad to hodl benda-benda macam tu. Hmm. Okay. Ada yang tanya, ulas sikit ah uh, isu, isu Pak Elon Pasal itu, case George. Tak tahulah. Saya uh, tak, tak baca sangat pun. Tapi daripada segi ulasan tu pun, itu just lawak je lah. Come on uh, lah. Rasa ma macam, tak logik tau. Ha, uh, dia nak saman 250 billion ke? Tak lah. Itu, itu just gimmick lah. <laughs> Rasa yang ter, apa, uh, terambil salah ubat tiba-tiba. <laughs> tiba-tiba dia rasa dia rugi 89 bilion dia tuliskan 86 bilion lepas tu nak nak kalikan dengan tiga, tiga kali ganda sebanyak tu dia nak saman ok Syafiq uh, agak lewat sikit sebab saya esok pagi kena bangun uh, pukul 6 pagi ni jadi alright buka uh, esok ada kerja pukul 6 pagi jadi uh, Syafiq uh, minggu depan macam mana on Uh, InsyaAllah tak ada apa-apa Hmm. Saya nak cuba dapatkan uh, seorang dua untuk masuk dengan kita ni tapi payah sikit uh, tak ada uh, Tujuh orang saya hantar mesej minggu ni yang seorang je balas yang, yang lain semua tak pandang langsung mesej Jadi mungkin minggu depan kita akan dapat seorang untuk uh, join dengan kita. Yalah sekarang-sekarang ni uh, kita dalam bear market kan. Hmm. So uh, nothing to rush. Kan? So tengoklah sebab uh, aku memang follow tau macro so and, and sangat tak bagus very bad kan and aku pun sekarang ni uh, aku dah rasa macam kita akan recession lah serius kan because uh, macam mana bond yield naik macam mana housing rate naik mm -hmm. macam mana gold tak tak perform kan Uh, it's is a very weird lah. Is a very weird situation. Kan? Uh, I think apa yang kita go through sekarang ni, kalau ikut data kan, uh, is very close to what happened in 1930 dekat US. So, uh, kan? Yeah. adalah, aku cerita, tak adalah aku nak cerita benda ni nak menakutkan orang. Tapi the data is there kan uh, 1930 kita ada the great depression lah kan tapi dulu kita mana ada teknologi kan dulu dulu ada masalah makan kan lah. so so uh, different era lah kan tapi the numbers is very unconvincing kan satu <Guk> je satu je kita punya harapan sekarang ni Mm uh -huh. Which is Bitcoin decouple from the economy. And the only way untuk benda ni berlaku ialah dengan adanya manusia macam kita yang pilih untuk opt out daripada whatever sistem yang kita ada sekarang. Kan kita nak tengok decoupling. Sebab the whole idea of Bitcoin is untuk hedge against the economy kan. Kalau ekonomi teruk, orang akan pegang Bitcoin ataupun emas. That's the whole idea. Kan? Yeah. Kan kita, kita, kita tak nak kita tak nak bagi bank decide macam mana duit tu digunakan, macam mana dia boleh print and everything. Kan? kan? tapi macam sekarang end up institutionally beli Bitcoin. Nah that's why lah follow. Kan? Kalau ikut hati, kan? I nak tengok semua itu institution yang beli Bitcoin tu semua kena liquidate. Kan? Sebab dia orang tu menyusah orang tu menyebabkan Bitcoin follow the economy. Kan? ah mm -hmm. uh, uh, itulah. Uh, itu itu jelah itu jelah my bad. And that's the only reason kenapa saya pegang Bitcoin sikit lagi. Kan? Kalau kalau saya kalau ikut kalau saya kalau ikut logik saya tak peganglah Bitcoin ni. I just think. Mm -hmm. play dia. Uh, apa uh, semua altcoin, shitcoin boleh jadi zero heavy. <laughs> ah uh, ni ada request ah. Uh. ada request ah. Alang-alang <laughs> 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 ambil gitar belakang tu bosku. Ai dah ai dah lama tak main gitar. Kena kena hmm. kena tuning dia. Okey, uh, ni sajalah untuk malam ni. Jadi uh, saya ucapkan terima kasih kepada yang sudi menonton dan sudi bersama dengan kita. Jangan lupa tekan butang like tu. Ada cuma 16 like je saya nampak. 43 orang menonton tapi like ada 4 16. Tak rasa berbaloi. Yang yang seorang tu uh, apa? Uh, Naim Naim Zen buat uh, apa? Emoji set dekat <laughs> dekat Facebook. <laughs> Jadi kalau boleh tekan butang like dan uh, kalau boleh share pada kawan-kawan atau tag nama kawan-kawan untuk sangat membantu uh, Facebook page ni Sebab saya masih uh, tak capai lagi 10000. 10 Mula-mula goal, goal saya dalam setahun nak capai 10000. Tapi dah dah berlalu dah. Kita dah uh, satu tahun dulu dah. Tapi tak capai lagi uh, followers 10000. Jadi uh, mungkin mungkin uh, ni mungkin tahun depan nak capai 20000 tapi uh, start yang akan datang lagi ya. Jadi itu sajalah untuk malam ni. Jadi terima kasih Ah Syafiq pada joining. Uh, join walaupun tertidur tadi sekejap. Sorry sorry. And, uh, jadi uh, minggu depan kita ada Mel Ong. Mel Ong kata dia nak travel pula tapi boleh pakai handset boleh. Live guna handset je. Masa travel tu tunjuk kawasan pergi travel dekat mana Genting Highland ke atau pergi ni. Cameron Highland. Jadi itu sajalah. Terima kasih kepada semua dan bye-bye. Jumpa lagi pada live yang akan datang. Okay. Thank you Iqbal. Well, ya. Assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam. Kita punya video clip mana? Sekejap. Saya punya outro tak ada lagi.